Amount yang RM180,000 tu sangatlah banyak dengan berbanding dengan total yang saya total up untuk wedding. Tak sampai harga tu. Tapi tak tahu kan duit tu ke mana. Kisah wanita bernama Shanina Natasha ditipu wedding planner yang juga merupakan kawannya sendiri menjadi tular di laman Instagram baru-baru ini. Berkongsi mengenai kejadian itu, Shanina berkata dia dan suami telah membayar sebanyak RM180,000 untuk hari bahagia mereka. Namun majlis itu tidak seindah diimpikan. Fuh, bukan sikit amount tu. Apa kata kita tanya tuan punya badan sendiri tentang perkembangan isu berkenaan? Tujuan I viralkan sebab I tak nak orang lain terkenal tau, especially for the brides yang mana yang I takut orang terkenal. Dia memang dah ada masalah dengan customer. Kita tengok dekat komen tu memang ada banyak sangat komen-komen negatif yang daripada pihak dia lah, yang baju dia kata custom made, rupanya bukan custom made. And then makeup pengantin datang lambat apa semua, payment ini tak clear. So I rasa wedding planner ni dah memang bermasalah sebelum ni. I make this because senang untuk I berhubung sebab sebab kawan. First of all, I, as woman, I tak boleh nak commit dengan wedding I tau. So, I leave all to him. I macam benda semua I bagi dia buat, apa semua. Tapi kita tak tahu pula benda ni akan jadi benda yang impactnya macam ni. Isu tu masih berpanjangan lah. Sekarang dia masih berpanjangan sebab sekarang kita baru dapat tahu yang dia tak bayar kita videographer. Dia tak bayar dengan kita, orang pelamin kita. So, macam banyak pihak yang dia belum lunaskan lagi payment. Sedangkan daripada pihak bride and groom, kita dah settlekan payment sebelum 10 hari sebelum wedding dah. Ya, kira-kira maksudnya selepas RM180,000 yang diberikan kepada wedding planner, terpaksa lagi Shanina dan husband terpaksa keluarkan duit untuk bayar tunggakan. Ya, kita terpaksa tambah duit. Sebab last minute videographer pun cakap diorang tak dapat duit. After the case saya tu, semua orang chat, semua orang text by angle. Diorang punya khemah tak dibayar, diorang punya pelamin tak dibayar, diorang punya videographer tak dibayar, yang tu tak dibayar. So, apa yang wedding planner I buat dengan duit yang sebanyak jumlah amount yang banyak? Ada tak bila bercakap tentang itulah kan, ada tak bertanya mengenai perkara tersebut terhadap si pelaku, which is ialah dengan RM180,000 yang diberikan kepada dia, apa yang dilakukan? Ada yang driver I korek-korek sikit. Kalau yang dia dah bagi tahu yang duit tu dia pakai untuk enjoy, untuk beli barang-barang branded, and untuk sewa kereta. Yang tu lah I dengar daripada pihak dia. Okay, so yang tu sahaja I tahu. Yang lain tak nak komen. I tak tahu yang dia buat apa dengan amount yang banyak tu. Sebab amount yang RM180,000 tu sangatlah banyak dengan berbanding dengan total yang saya total up untuk wedding saya. Tak sampai harga tu. Tapi tak tahu kan duit tu ke mana. Yalah, bila kita melangsungkan perkahwinan ni pasti macam nak momen-momen yang indah berlaku kan. Namun perkara sebaliknya berlaku, iaitu negatif terhadap wedding Shanina dan husband kan. So mungkin daripada korang sendiri, macam mana reaksi korang menerima perkara sebegini? Okay, so at first masa kejadian tu saya memang tak ada mood actually, dan memang tak ada mood masa wedding dah pun. Bila saya dapat tahu di mana saya tengah wake up dengan Dato' Alhal Alpha, tiba-tiba saya punya assistant beritahu, bos, kita punya makanan makanan tak boleh release lagi. Boleh tak bos buat wedding planner minta buat payment lagi RM20,000? So I thought maybe tak cukup daripada pihak dari mana-mana lah. Benda tu tak kanta lagi. So, I pun tambah RM20,000. Tapi bila tambah RM20,000, after the wedding, after settle ceremony, I dengan husband apa semua, habis assistant tetap beritahu, kata hotel nak cut itu, nak cut ini. So, I rasa macam dah tak best je lah. Mood wedding tu macam ada, tak ada je. RM180,000 tu bukan terkesan daripada pihak saya. Tapi benda tu terkesan daripada pihak orang orang yang buat saya punya pelamin, pihak hotel, pihak videographer. Benda tu tak terkesan dekat saya dengan my husband tau. Benda tu terkesan dekat, sebab kita orang memang ada proof yang kita orang dah bayar wedding planner semua dah. Okay, benda ni akan terkesan dekat pihak buat pelamin, dengan videographer, dengan pihak yang buat kemas, dengan especially Sharila. First of all, janganlah percaya kawan-kawan kan. Tak kisahlah baik macam mana pun, don't ever trust your friends. And especially untuk brides yang bride to be nanti, pilihlah wedding planner yang betul-betul bertanggungjawab and tak percaya main-main sini.